panggil tempat dia panggil. Weh, kalau pergi tempat tu boleh kerja banyak lagi, boleh banyak lagi sumbangan, banyak lagi sanggupi. Surah anak ini panggil pada hampir ganti pusat. Tuan-tuan, ada jenis tu tuan-tuan. Hampir ganti, saya ingat saya kena bagi persen kat aku sendiri. Tuan-tuan ada. Saya bukan memang kumpul. Ini bukan kutu kat kawan-kawan-kawan lah. Lah tuan-tuan ada tuan-tuan jenis tu. Dia buat mega pula kuliah ni tuan-tuan. Kan dia jadi broker 9 pula. Dia terima kuliah. Dah bertemu dia cari. Ustaz-ustaz kuasa tak apa kemas. Hampir ganti lah. Nah, hargaan 30% beri aku. Buat 10% lah. Jadi broker macam tu. Tuan-tuan, apa lagi tuan-tuan ulama sebut boleh mengundang Ustaz Kabur. Tuan-tuan, disebabkan harta benda, orang itu boleh jadi tak kabur tuan-tuan. Dapat kereta besar sikit, rumah besar sikit. Tuan-tuan, kelebihan yang dia ada berupa harta benda menyebabkan dia lupa tuan-tuan. Jadi macam forum dah. Muslimin, muslimat, mati sekalian. Kalaulah sedemikian rupa, sebesar zarah sudah diharamkan untuk memasuki syurga. Bayangkan bagaimana orang yang menggunung sifat takabur di dalam dirinya, maka tentunya dia tidak akan menjadi hamba Allah menduduki syurga yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, perkara ini perkara yang bertentangan dengan Nabi. Nabi tuan-tuan sahabat-sahabat kalau mari rumah isteri baginda, mana-mana isteri kalau tak ada bagi tahu Nabi tak ada, sahabat akan cari di masjid Nabi. Kalau Nabi tak ada jumpa di masjid, sahabat tahu tuan-tuan. Tak akan cari rumah sahabat-sahabat kaya ataupun orang hebat. Mereka akan pergi cari tuan-tuan rumah-rumah ibu tinggal ataupun rumah-rumah yang ada anak yatim. Itulah tempat Nabi suka melepak. Kan, bukan melepak jenis kita tuan-tuan. Kan kita suka, oh jumpa tahu orang kaya atau apa kan, ni tentu sedap ni. Nabi tak tuan-tuan, sahabat tahu tak mana Nabi suka duduk. Nabi duduk dengan orang-orang miskin, makan sekali dengan mereka tuan-tuan, rumah-rumah yang ada anak yatim. Itulah tempat yang Nabi suka tuan-tuan. Nabi duduk bersama dengan orang-orang yang nampak pada zahirnya tidak ada apa-apa di dunia ini. Tuan-tuan, Nabi ketika berada bersama dengan malaikat Jibril alaihissalam, tuan-tuan, riwayat menyebut tiba-tiba turun seorang malaikat dan bertanya bahawa dia Allah perintahkan supaya Nabi memberitahu kepada Nabi tentang tawaran Allah Subhanahu wa taala. Adakah baginda nak jadi apa yang baginda nak jadi? Nak jadi seorang raja ataupun nak jadi seorang nabi dan juga hamba? Nabi memilih tuan-tuan untuk menjadi seorang nabi dan menjadi seorang hamba. Itu tawaduk yang ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi pakai pakaian yang dijahit sendiri bila mana terkoyak. Kasut Nabi bila putus, Nabi jahit sendiri. Agak-agak kita boleh buat tak tuan-tuan? Kalau buat pun kalau tak pergi beli baru tuan-tuan, orang lain lah nak kena. Isteri lah nak kena. Tapi Nabi jawab tuan-tuan, Nabi jahit sendiri. Nabi buat perbaiki sendiri apa yang rosak tuan-tuan. Nabi dengan sahabat pernah keluar daripada kota Madinah. Bila saya nak makan tuan-tuan, nak sembelih kambing, sahabat seorang kata, saya sembelih. Seorang lagi kata, aku lapar. Seorang lagi kata, dia akan masak. Nabi kata, saya akan cari kayu api. Sahabat-sahabat dia kata, tak payahlah ya Rasulullah. Rasulullah duduk saja, tak pergi kita makan sama-sama. Dah, apa buat kerja, tak akan pun duduk saja. Tuan-tuan, kalau kita kan jadi besar sikit, kemas sikit kan, ha, melenggang, tunggu orang hidang ya. Kan? Kalau boleh orang kuat sekali, kita. Tapi Nabi tak tuan-tuan. Nabi buat kerja dengan sahabat sama tuan-tuan. Ada yang cari kayu, ada yang lapar, ada yang sembelih, ada yang panggang. Nabi kata dia nak cari kayu, nak cari kayu api. Tuan-tuan, bagaimana Sayyidina Zaid bin Thabit ni tuan-tuan antara sahabat Nabi yang terkenal. Tuan-tuan, dia sedang menunggang kuda tuan-tuan. Ibnu Abbas sepupu Nabi. Ini peristiwa lepas Nabi dah wafat. Ibnu Abbas tuan-tuan, dia memegang tali yang mengikat tuan-tuan kenderaan Zaid bin Thabit. Dia turun pimpin. Dan Zaid kata, janganlah buat macam tu. Ibnu Abbas kata, macam inilah yang Nabi kita ajak supaya menghormati ulama, kata Ibnu Abbas. Tuan-tuan, Sayyidina Zaid turun daripada kenderaan dia. Dia memegang tangan Sayyidina Abdullah bin Abbas dan mencium tangan Sayyidina Abdullah bin Abbas
yang terlalu muda berbanding dengan umurnya. Beginilah kata Sayyidina Zaid, diajar oleh Nabi kita supaya menghormati keluarga baginda. Sama-sama tuan-tuan nak menghormati seorang seorang di pegang tali sahabat, pegang tali kenderaan Sayyidina Zaid, kerana tuan-tuan nak ambil ilmu, nak cari ilmu daripada Sayyidina Zaid. Tuan-tuan Sayyidina Zaid pula menghormati Ibnu Abbas.